Selamat sejahtera. Hari ini saya akan menerangkan tentang Bab 9 Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957. Pertama, saya akan menerangkan tentang garis masa dari perundingan hinggalah kemerdekaan. Pertama, pada November 1955, perundingan antara pihak Raja-Raja Melayu dengan Perikatan diadakan. Seterusnya, rombongan kemerdekaan bertolak dari Singapura pada 7 Januari 1956. Kemudian, pada 18 Januari hingga 6 Januari 1956, rombongan kemerdekaan di London dijalankan, serta pembentukan Suruhanjaya Perlembagaan. Selepas itu, pada 9 Mei 1957, rombongan Tunku Abdurrahman ke London untuk menambahbaiki kandungan draft Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Akhir sekali, Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu merdeka berkuasa secara resminya, yaitu pada 31 Agustus 1957. Intipati pembelajaran. Pertama, usaha rundingan kemerdekaan. Kedua, peranan Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Ketiga, langkah penggubalan Persekutuan Tanah Melayu yang merdeka dan perjanjian Persekutuan Tanah Melayu. 9.1. Usaha rundingan kemerdekaan. Pertama, saya akan menerangkan tentang wakil Raja-Raja Melayu dan wakil Parti Perikatan. Wakil Raja-Raja Melayu terdiri daripada Menteri Besar Perak, yaitu Dato Haji Wahab Abdul Aziz, Menteri Besar Selangor, Encik Abdul Aziz Abdul Majid, Menteri Besar Johor, Dato Muhammad Syed Muhammad Said, dan Menteri Besar Kelantan, yaitu Dato Nik Ahmad Kamil Haji Mahmud. Wakil Parti Perikatan pula terdiri daripada Tunku Abdurrahman, Dato Abdul Razak Hussein, H.S. Lee, dan Dr. Ismail Abdurrahman. Kepentingan rundingan kemerdekaan antara wakil Raja-Raja Melayu dengan wakil Parti Perikatan ialah bagi membincangkan hal keselamatan, hubungan British dengan Tanah Melayu, dan soal berkaitan dengan perlembagaan negara yang akan merdeka. Berikut ialah perjalanan rombongan rundingan kemerdekaan ke London. Rundingan kemerdekaan. Rundingan ini berlangsung dari 18 Januari 1956 hingga 6 Januari 1956. Rundingan berlangsung antara Raja-Raja Melayu, Parti Perikatan, dan British. Rundingan ini bertempat di Leicester House, London. Perkara yang dirundingkan dan disepakati di London. British. Pertama, ahli majelis eksekutif selain Ketua Setiausaha dan Peguam Negara dilantik oleh Pesuruhan Jaya Tinggi dengan nasihat Ketua Menteri. Kedua, Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu harus membayarkan ganti rugi kepada pegawai British yang diberhentikan. Ketiga, mengadakan perjanjian pertahanan dan bantuan bersama antara Persekutuan Tanah Melayu dengan British. Keempat, pihak British dan Commonwealth akan memberikan bantuan seperti pertahanan kepada Persekutuan Tanah Melayu. Perwakilan Tanah Melayu. Pertama, menghapuskan jawatan setiausaha keuangan dan digantikan dengan Menteri Keuangan. Kedua, menuntut agar Menteri Hal Ehwal Ekonomi hendaklah dalam kalangan rakyat Persekutuan Tanah Melayu. Ketiga, menginginkan Menteri Pertahanan daripada rakyat Persekutuan Tanah Melayu menggantikan pengarah-gerakan yang disandang oleh pegawai British. Keempat, menuntut tarik kemerdekaan tidak lewat daripada 31 Agustus 1957. Berikut ialah antara gambar-gambar sambutan bersejarah di Melaka. 9.2. Peranan Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Pertama, memeriksa aturan perlembagaan yang wujud di seluruh Tanah Melayu, mengambil kira kedudukan dan martabat Ratu England dan Raja-Raja Melayu. Kedua, mewujudkan kerajaan pusat yang kuat dengan kerajaan negeri juga mempunyai otonomi tertentu. Ketiga, memberi cadangan terhadap perlembagaan persekutuan sebagai unit tunggal, bebas dan berkerajaan sendiri dalam lingkungan Commonwealth berdasarkan demokrasi berparlimen dengan dua dewan perundangan. Keempat, melindungi kedudukan Raja-Raja Melayu sebagai raja berperlembagaan di negeri masing-masing. Kelima,
mencanangkan satu jawatan bagi ketua negara, yaitu yang di Pertuan Besar, kemudiannya dikenali sebagai yang di Pertuan Agung untuk Persekutuan Tanah Melayu. Keenam, mengadakan satu bentuk kewarganegaraan bagi Persekutuan Tanah Melayu. Ketujuh, menjaga kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sah kaum lain. Gerak kerja seluruhan jaya perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Pertama, meminta sanjungan dari semua penduduk yang berminat secara bertulis atau lisan. Kedua, meneliti kedudukan perlembagaan bagi negeri dalam persekutuan menghadap Raja-Raja Melayu, Menteri Besar, Penasihat British, dan Pegawai Negeri. Ketiga, mengadakan persidangan untuk membincangkan pelbagai isu. Sebanyak 118 perjumpaan diadakan dari bulan Jun hingga bulan Oktober 1956. Persidangan ini diadakan untuk mengkaji dan membuat laporan serta sedangkan membentuk perlembagaan bagi sebuah negara merdeka. Berikut ialah anggota suruhan jaya perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. 9.3 Langkah penggugalan perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu yang merdeka. Langkah pertama ialah sebanyak 431 memorandum bertulis diterima, antaranya daripada pihak Raja-Raja Melayu, parti politik, badan awam, dan orang perseorangan untuk dipertimbangkan. Memorandum ini berkaitan corak pentadbiran, kewarganegaraan, dan kedudukan istimewa orang Melayu, bahasa, serta pendidikan. Langkah kedua ialah Suruhan Jaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu mengeluarkan draft perlembagaan yang mengandungi perkara yang berikut. Pertama, meneruskan sistem kerajaan persekutuan dengan negeri mempunyai kuasa tertentu. Kedua, sistem kewarganegaraan berdasarkan jus soli kepada semua yang lahir di Tanah Melayu. Ketiga, kedudukan istimewa orang Melayu diteruskan. Keempat, raja-raja diterima dengan konsep raja berperlembagaan dengan seorang yang dipertuan agung dipilih bagi persekutuan Tanah Melayu. Kelima, sebuah parlimen dengan dua majelis mesyuarat yaitu Dewan Negara dan Dewan Rakyat dibentuk. Langkah ketiga ialah reaksi terhadap draft perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Terdapat ahli UMNO yang tidak bersetuju dengan konsep jus soli karena bimbang kedudukan istimewa orang Melayu akan terungkap. Agama Islam pula mestilah diakui sebagai agama rasmi. Dato' On Jawa dari Parti Negara menolak syarat kewarganegaraan yang longgar. Parti PAS pula mengkritik soal kewarganegaraan yang dianggap tidak menjaga kepentingan orang Melayu dan mau kedudukan agama Islam menjadi asas pemerintahan negara. Terdapat juga sebagian daripada pertumbuhan masyarakat Cina ingin menjadikan bahasa Mandarin sebagai bahasa kebangsaan. Langkah keempat, yaitu pada 9 Mei 1957, Tunku Abdurrahman, Dato' Abdul Razak, Ong Yok Lin, dan Biti Sambantan berlepas kembali ke London untuk berbincang dengan kerajaan British tentang isu kewarganegaraan dan beberapa isu yang belum muktamad. Beberapa perubahan dan pindaan dibuat pada draft perlembagaan. Langkah kelima, hasil pindaan disembah perkenan dan dibincang dalam Majelis Raja-Raja. Langkah keenam, draft ini kemudian dibawa ke Majelis Perundangan Persekutuan untuk dibentangkan dan dibahaskan pada 10 Juli 1957 hingga 11 Juli 1957. Langkah terakhir ialah draft perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu diluluskan oleh Parlimen British di London dan kemudian diluluskan oleh Majelis Perundangan Persekutuan pada 27 Agustus 1957. Dengan lulusnya undang-undang ini, maka perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 berkuat kuasa secara rasminya pada 31 Agustus 1957. 9.4 Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu. Pertama, pengamalan kerja berperlembagaan dan sistem demokrasi berparlimen. Kedua, kewarganegaraan. Ketiga, kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sah kaum lain. Keempat, kedudukan agama Islam. Kelima, kedudukan bahasa Melayu. Kesimpulannya, perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 ditandatangani bagi membentuk sebuah negara merdeka. Perjanjian ini berjalan menunjukkan nilai toleransi dan pengobardan serta permufakatan rakyat demi kestabilan dan kemakmuran negara.